Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik tuan-puan, macam mana kita nak daftar akaun Emas Gap secara percuma? First kali tuan-puan masuk dalam akaun TikTok tuan-puan. Okey. Okey tuan-puan, first kali tuan-puan masuk dalam akaun TikTok. Selepas tu tuan-puan tekan dekat profile saya. Saya akan letak di sini tuan-puan. Lepas tu tuan-puan nampak kan ada link di sini dan tuan-puan tekan saja link di situ. Lepas tu tuan-puan dekat atas sekali tuan-puan akan nampak daftar akaun emas dewasa percuma. Yang dekat bawah ni tuan-puan, daftar akaun emas junior untuk anak kita yang bawah umur 18 tahun. Baik tuan-puan, macam mana kita tekan saja daftar akaun emas dewasa percuma. Okey, lepas tu tuan-puan just masukkan nama seperti IC dan terus pilih new IC dan masukkan nombor IC tuan-puan dan masukkan email. Okey tuan-puan, saya nak highlightkan email dengan IC. Email dan IC, satu email, satu IC untuk satu akaun sahaja. Contoh tuan-puan nak daftar akaun anak tuan-puan, email tuan-puan nak guna email tuan-puan tak boleh. Walaupun IC anak tapi email kita nak guna email ibu ayah tak boleh tuan-puan. Sebab email dan IC untuk satu akaun sahaja. Satu email, satu IC untuk satu akaun sahaja. Dan tuan-puan boleh scroll ke bawah lepas sudah isi email dan masukkan nombor phone dan terus boleh tekan proceed dekat bawah tuan-puan. Lepas tuan-puan dah daftar, jangan lupa kontak dengan saya tuan-puan. Tuan-puan pergi dekat back balik, tuan-puan nampak hubungi saya daftar akaun emas tu dan terus WhatsApp dengan saya untuk saya guide dan bantu tuan-puan macam mana nak mulakan simpanan emas daripada A to Z insya-Allah. Dapat sesuatu, boleh subscribe channel saya dan jangan lupa share video ni, okey?